Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari BH Online. Najib dinamakan calon parlimen Pekan. Kuala Lumpur, UMNO bahagian Pekan kekal menamakan bekas Perdana Menteri Dato' Najib Razak sebagai antara lima calon diketengahkan untuk Parlimen Pekan pada PRU 15. Najib yang juga penyandang kerusi itu kini sedang menjalani hukuman penjara 12 tahun selepas Mahkamah Persekutuan mengekalkan sabitan hukuman ke atasnya berhubung kes SRC International Sendirian Berhad. Timbalan Ketua UMNO bahagian Pekan Zamri Ramli mengesahkan nama Najib antara lima calon dikemukakan bahagian itu untuk diserahkan kepada pucuk pimpinan Barisan Nasional. Beliau juga menolak jangkaan ramai pihak bahagian itu akan menamakan dua anak Najib, Datuk Nizar Najib atau Noriana Najwa bertanding di kerusi berkenaan. Tiada perancangan meletakkan anak Datuk Seri Najib untuk bertanding di Parlimen Pekan jika beliau tidak layak bertanding. Sebaliknya, sesiapa yang dipilih bertanding di situ nanti akan menyerahkan kembali kerusi Parlimen Pekan kepada Datuk Seri Najib selepas mendapat pengampunan, katanya seperti dilapor dalam FMT untuk memetik utusan Malaysia.